satu pandangan yang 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 baiklah pada saya. Uh, gini, kalau kalau awak kata fotografer tu tak uh, macam tak perlu lah sebab masing-masing ada. Kali kuka sekarang ni uh, fotografer beza fotografer rasmi eh ataupun official photographer dengan fotografer yang yang menjelma secara tiba, tiba ni. Dia beza dia adalah kualiti gambar tu. Kan maknanya cara ambil gambar kalau yang fotografer yang ada ilmu ni dia tahulah nak ambil gambar gaya macam mana, cahaya macam mana kan. Tapi kalau yang agak uh, muak ni sekarang ni dah ramai lah muak. Dia ambil je kan. Tanpa maknanya dia rasa dia nak jimat, dia pun ambil dengan telefon dia tu kan. Uh, saya rasa uh, ada dua elemen yang berbeza. Cuma apa yang saya nak uh, tekankan di sini adalah future fotografi itu adalah mungkin dari segi aspek kamera dari segi aspek penggunaan. Yang awak cakap tadi tu, betul lah saya boleh uh, boleh terima lah dari segi aspek penggunaan kamera tu. Maknanya awak rasa tak perlu dah ya, fotografer rasmi ni sebab siapa boleh ambil gambar. Uh, ada logiknya. Saya boleh terima sebahagiannya Tapi sebahagian yang lain adalah uh, Walaupun kamera tu canggih Tapi kalau kita tak ada uh, Ilmu fotografi Kecanggihan tu Masih ada kekurangan sikit kan lah. Mungkin dari segi aspek uh, Aspek komposisi Dari segi situ kan Tapi mungkin juga benar kata awak ni Sebab uh, Future fotografi ni Kadang-kadang mungkin dia boleh membawa efek macam mana tau. Siapa-siapa boleh ambil gambar. walaupun tak ada ilmu langsung, ambil tiba-tiba jadi profesional. saya rasa ada logik kau kalau awak kata tu. mungkin boleh bila saya ada, fikir secara lebih mendalam, ada logik. ada logik. Okey, okey. Satu pandangan yang bagus lah. Kan. Okey, orang right. lain. Uh, di masa depan apa yang berlaku pada kamera adalah dia kamera akan ada uh, apa ni sensor yang lebih yang lebih uh, kuat Maksud, maknanya dia punya selain pada dia mungkin uh, walaupun saiz dia kecil tapi dia mempunyai megapiksel yang besar maknanya Uh, maknanya apa efek kepada kepada gambar yang ada megapiksel yang besar? Apa efek dia? Siapa boleh beritahu? Selain pada megapiksel besar, dia juga datang sekali dengan ISO yang, tinggi. Uh, saya nak tanya awak ni. Dengan adanya megapiksel yang besar, sensor tu, dengan ISO yang tinggi, apa yang akan berlaku kepada gambar? SNMP, apa dia? Nah, apa yang berlaku kepada gambar? Oh, uh, kita, uh, macam mana? Okey, sekarang ni di masa depan, masa depan. Kamera oh. akan didatangkan dengan megapiksel yang besar dan juga sensitif. uh yeah. -huh. also. Dia mai mana berpasangan lah. Jadi apakah yang akan berlaku kalau benda tu berlaku, benda tu terjadi? Uh, apa kesannya bila benda tu terjadi? Okey. Dah jawab Azri. Okey. Okay. Eh. Lah. <laughs> okay. Azman kata, Azman kata banyak gambar menarik pada waktu malam dapat dihasilkan. Okey betul? Sebab apa? Sebab bila uh, ISO tinggi ya. Kan? Jadi malam tu, malam hari, relax je. Awak tak payah guna flash pun. Sebab dia punya ISO tinggi. Maknanya awak boleh relax ambil gitu je. Lepas tu yang kedua je, uh, disebabkan megapiksu dia tu besar, kadang-kadang awak ambil daripada jauh kan? Awak ambil daripada jauh, awak nampak ada satu orang berdiri. Awak nak kenal siapa ni? Awak besar-besar-besar-besar. Oh mamat ni, rupanya dah awak boleh frame tanpa pecahkan bau tu cepat dan dia besar. Jadi kualiti pixel tu padat. Jadi kalau blow up, tak ada masalah. Awak faham tak? Tak Nah, Tak faham. Tak ada eh, tak faham ni. ni basic ni. Orang yang nak megapixel besar tu, kamera kan. Pasal apa orang suka megapixel besar? Sebab bila awak blow, blow up, nak besarkan gambar, tak pecah kan ha. awak bagi awak bagi awak kamera dua dua telefon satu yang bagi besar kecil satu yang bagi besar besar awak nak awak kecil ke nak besar mesti nak besar tapi apa horizon sebaliknya awak nak besar reason dia pasal awak tak mau gambar awak pecah bila awak ambil gambar awak besarkan gambar tu okey lagi okay. jadi kalau lah satu masa nanti mereka pixel mungkin bukan puluh-puluh bukan ratus-ratus lagi okay. mungkin satu gig contohnya lah dia masa depan satu gig dia punya mega pixel. Mana gambar orang itu oh dia orang duduk jauh tu 500 meter contohnya daripada tempat orang dia gambar tu. Awak blow up pasal lagi sharp gambar dia. Masa lagi, lagi boleh kenal rupa dia. Pasal dia dekat gambar tu dah pecah. Sebab dia punya pixel dekat sensor tu padat padat, padat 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 dah banyak. Jadi dia blow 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 tak pecahlah pasal dia punya Uh, resolusi tu tinggi. Faham? Satu guna dia. Dia bisa besar. Okay, jadi uh, terjawablah. terjawab dah. Uh, kenapa perlu tu? Yang pertama ni pasal uh, boleh ambil gambar malam dengan relax je. Tanpa perlu guna flash. Sebab uh, ISO tinggi. Dan juga megapixel tu uh, besar. Boleh blow up tanpa menjejaskan kualiti gambar. Okey, itu satu. Ini yang berlaku kan orang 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 kan orang, orang orang jangka di masa depan akan jadi gini. Yang keduanya, kamera akan jadi kecil-kecil lah Tak. Tidak hmm. tak besar. Saiz dia Maknanya orang nak pasang, kita pegang kamera orang nak pasang. Ah tu di masa depanlah. Okey, uh, dah ada yang predict kamera tu satu masa nanti dia akan bagi dalam bentuk yang sangat simple. Contohnya dalam bentuk business card je. Dalam bentuk business card ambil, ambil ada simpan data tu. Jadi sangat mudah buang poket je. Ah ha, tu, maknanya lebih kecil pada handset sekarang ni. Ya. Ha, benda tu boleh berlaku. In fact sekarang ni pun dah ada spy camera dalam pen dia dah ada ada, ada kamera. Sehingga kan masuk orang buat uh, benda uh, Rakam dekat, letak dekat pas bunga, letak dekat jam lah, kita spy kan mana-mana kan Orang letak kat hotel lah, nak mengintip macam-macam Jadi dia punya saiz tu, tu ada kamera saja. Tapi akan datang Kamera yang macam kita pakai sekarang tapi dia sayang kecil dan bukan dalam bentuk uh, Sekarang dah, eh, besar dia mungkin bentuk dalam bentuk sekeping dia. Ha. antara yang orang predict lah. Uh, uh, uh kamera di masa depan. Okey, yang ketiganya adalah uh, semua orang akan jadi wartawan tanpa tanpa gaji ya, satu -satunya. Kenapa jadi gitu? Sebab masing-masing ada kamera. Dan masing-masing seronok untuk ambil gambar. Uh, Efek sekarang ni dah berlaku dah. Tapi di masa depan lagi hebat lah. Sebab dia dah jadi satu macam satu macam yang umum lah. Semua orang ada kamera gitu. Uh. jadi masing-masing nak rakan dan mendahului orang lain dalam memberi sumber berita. Jadi ramai yang jadi wartawan tanpa gaji. Uh, ha, uh, jadi uh, maknanya setiap orang kemungkinan tak akan ada privasi dan juga uh, kemungkinan yang berlaku adalah kita tak boleh buat uh, sembarangan sebab apa saja yang kita lakukan kemungkinan akan, akan ada orang yang rakam apa yang kita buat. In fact, sekarang ni, uh, di China, ada juta CCTV yang boleh capture orang jalan tu, dia boleh tahu maklumat siapa orang ni. Apa dia belanja? Berapa pendapatan dia? Barang apa yang selalu dia beli? Semua ada data. Di China sekarang Jadi uh, Itu CCTV uh, Dan akan berlaku Diikuti seluruhnya oleh kamera lah, Satu masa nanti uh, Setiap individu akan ada kamera Okey seterusnya Adalah uh, Perhubungan Yang uh, Yang semakin rapat dengan antara teknologi kamera dengan diri orang tu. Contohnya apa tu? Contohnya adalah di masa depan, orang, orang predict contact lens pun ada kamera. Contact lens. Maknanya awak boleh ambil gambar dengan contact lens sahaja. Sekarang ni dah ada. Tapi dah betul spek. Apple, Apple Glass dah keluar. Microsoft pun dah keluar, Glass ambil gambar kot ni tekan ke ni, tu ambil gambar. Tekan ni rakam video semua. Tak ada. Maknanya apa yang dia orang predik kata contact lens pun mungkin dah ada sekarang ni. Kemungkinan dah ada. Sebab spek dah ada. Cuma teknologi tu belum di diluaskan lagi untuk umum. tapi saya rasa saya rasa dan saya sangat yakinlah ada dah benda tu. Dah wujudlah. Ah cuma bila dia dah buat mass production benda tu akan jadi satu benda yang lumrah lah dalam dunia ni. Uh, Okey, saya buka soalan. Ha, nah, saya cakap ada best tau, cakap seorang. Okey, tadi siapa tadi tanya saya? Alif tau ke siapa? Awak oh, tanya Alif tadi? Okey. So, orang lain ada apa-apa lagi nak tanya? Okey, kejap ada ada satu jawapan tu gambar lagi berkualiti tak perlu edit yang banyak. Betul? Aa, saya belum sebut lagi benda tu sebenarnya. Itu adalah antara benda yang berlaku lah satu masa nanti. Gambar lagi berkualiti. Ha, sebenarnya saya tadi dah sentuh sikit masa yang Alif tanya pasal wedding photographer tu. Aa, semua orang nak jadi wedding photographer, tadi tak perlu dah. Photographer yang ada ni payah saya makan. Betul. Saya rasa saya dah mula bersetuju Uh, dah gerah bersetuju dengan awak tu dah naik lah. Tadi tak bersetuju. Ni rasa dah 80%, 90% lah. <laughs> betul lah awak. Awak fikir tu. Saya nampak betul lah. Jadi gambar lagi berkualiti tak perlu edit yang banyak. Jadi maknanya uh, kemungkinan satu masa nanti bila awak ambil gambar gitu kan. Awak boleh ambil semua cahaya dari sini. Awak nak cahaya dari sini. Dia ada bayang kot ni. Nak cahaya. Dah flash pun mungkin dah. Dah tak perlu lagi lah. Ya. Ha. Flash pun mungkin tak perlu lagi masa depan Sebab dia Teknologi AI ni semakin Semakin canggih eh? Okay menarik ni uh, Ada siapa lagi nak bagi uh, Pandangan Okay fikir dulu Seterusnya adalah uh, di masa depan, kamera jadi semakin pintar. Daripada sekarang lah. Ni, sekarang ni pintar dah Di masa depan lagi pintar dengan teknologi AI ni. Contohnya apa tau? Kita boleh kontrol secara remote. In fact, sekarang ni dah ada dah Samsung dah buat. Ha, gini, buat tangan gini, tak so, ambil gambar. Buat gini-gini ada lah. Dia, dia punya hand gesture lah. Tapi di masa satu masa, satu masa nanti kita boleh kontrol dengan dengan kelipan mata. Kita boleh kontrol dengan hanya berfikir. Okey ambil gambar. Oh dia ambil gambar. Kontrol melalui minda. Benda tu akan berlaku satu masa nanti. Okey, seterusnya kamera di masa depan ada banyak lens sekaligus banyak lens. Uh, sekarang ni dah ada 4 lens kan. Nanti akan ada banyak lagi untuk 4 mungkin 10 sekali ambil tu 10. Ambil sekali ya. Eh? 10 dia bagi kena. Eh? Awak oh, nak honester. Awak oh, nak nah, panorama? Awak oh, nak uh wide angle? Awak oh, nak uh, standard lens? Nak tanglify foto banyak ni, nak tanglify foto lagi tu Nak tanglify foto lagi banyak eh? tu. Semua sekarang satu satu snap ha, dengan makro-makro sekali lagi. Ambil jauh ha. Ambil ya, eh. ambil ni. Eh. Kata buat zoom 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 apa? Lah ada kumbang situ. Kumbang tu besar-besar besar tak apa nampak mata kumbang tu. ah ha, mana boleh jadi siapa siapa begitu sekali teknologi yang akan ada di masa depan. Maknanya jimat jimat duit ya. Ha. Sekali benda yang kita tak pernah fikir. Ya. Saya rasa benda tu tak lama. Okey, uh, seterusnya adalah teknologi di masa depan uh, penjimatan tenaga kepada kamera. Masuk penjimatan tenaga adalah kemungkinan juga adalah kalau pakai bateri, bateri itu akan tahan lama lama lah. Satu sekali rebuh tu, orang ambil banyak kali pun, dia seminggu mungkin tahan. Kata contoh lah. Seminggu. Jenuh-jenuh. Ataupun yang keduanya, kemungkinan tak pakai bateri langsung. Dia hanya guna tenaga solar. Disimpan. Dengan cahaya yang ada tu, dia akan menjerak jadi tenaga. Tenaga... Tenaga apa Bayi sumber ke apa? Dia akan... Yang akan memberi uh, Ya, yeah, memberi tenaga lah kepada uh, Kamera tu tanpa menggunakan Bateri macam sekarang hmm. Ataupun nah. Kalau pakai bateri, bateri tu Tersangat tahan lama Ada dua pilihan lah Okay, kemudian seterusnya adalah uh, Gambar tu berbentuk dalam Format yang baru yang awak dah pernah fikir selama ni? Apakah format baru tu? Dia mungkin berbentuk hologram. Bila awak ambil gambar orang tu, awak boleh pusing dia. Dia wujud depan tu. Sebab apa tu? Sebab uh, saya pernah tengok satu artikel uh, mengikut ramalan Mark Zuckerberg. Dia kata Facebook akan datang, tidak lagi Facebook macam sekarang. Facebook akan datang berbentuk hologram. Di mana dia akan keluar daripada skrin Uh, screen telefon tu. Uh, boleh tengok dia, macam dia nyata. Ha. Dan TV pun tak akan pupus. TV yang ada kat rumah sekarang ni akan pupus. Mungkin dia akan jat jatuh berbentuk 3D ke macam mana ke, tak tahu lah. Awak boleh tengok dia macam awak boleh sentuh-sentuh dia. Ha, dia jadi gitu. Ataupun dia bentuk pancar je. Pancar je Adakah ada kat alam rumah awak. Ha, hidup orang belakang tu de dekat rumah awak tu, dalam rumah tu. Ha, hidup pergi mari mari kerja orang lah. oh kena kerja masuk ke bilik ni masuk bilik ni orang tak tahu ah ha. jadi uh, susah nak nak kata ni memang benda ni saya rasa insya-Allah akan berlaku benda ni uh. Okay Okey, seterusnya adalah uh, ah, ni. Uh, komen kepada Aini ni, dia kata gambar lagi berkualiti, tak perlu edit yang banyak. Okay. Dan juga capo yang alih kat dia lah. Maksudnya dia akan datang ni, software akan jadi lebih smart, lebih bagus. Uh, contohnya apa tau? Contohnya katakan, Okay, Nurul Fahana tu tau. Nurul Fahana, dia guna ikon dia buang tau. buang buang, buang, buang kuala tu. Okay, katakan, uh, Okey, katakan uh, saya ambil buang koala tu. Apa yang teknologi tu boleh bagi adalah buang tadi tu boleh pakai spek. Boleh pakai spek, boleh pakai topi. Buang tu masam, boleh jadi senyum. Uh, kualiti cahaya tu jangan kira Ya. Lah. Memang dah ada dah, boleh buat lah. Jadi awak boleh tambah elemen-elemen tambahan yang real. Sebab sekarang ni dah ada dah yang Samsung buat ke, sesiapa buat tu, mana-mana teknologi yang ada sekarang ni eh. Uh, ya boleh boleh letak emoji kan kepada ni dah sekarang ni dah ada avatar yang muka kita tu kita boleh letak avatar tapi itu bentuk kartun satu masa nanti dia teknologi uh, face apa face apa dalam dalam komputer face apa ah yang Facebook tu, bulu, you boleh tukar Facebook, muka jadi tubuh tu. Face apps tau. Ah, face apps. Saya rasa face apps tu akan jadi lebih canggih. Uh, dan software yang lebih canggih daripada face apps tu lah. Maknanya dia boleh tambah. Uh, rupa orang yang ambil gambar tu nak macam nak macam mana. Nak tukar baju boleh. No. Nak bagi aksesori tambahan. Uh, nak boleh ubah muka dia senyum, nak bagi dia comot ke, nak bagi dia makin cantik ke. Dan apa efek dia? Ramailah yang tertipu maknanya fitnah tu makin ber, berleluasa. Itu je lah saya boleh beritahu. Ha. Sebab sekarang ni bukan saja teknologi ni. Teknologi ni saya rasa dah ada sekarang ni sebenarnya. Dah ada. Dah, dah ada orang develop. Tapi belum dikembangkan lagi dengan dengan begitu meluas. Sebab Uh, teknologi video pun dah ada. Dah tukar teknologi video dah yang boleh tukar muka orang tu dah ada. Uh, saya dah explore dah memang memang ada. Teknologi suara yang boleh tiru suara kita dengan hanya type text saja keluar suara kita dah ada. Ha uh, ni uh, fotografi ni InsyaAllah akan ada juga lah. akan dikembangkan dan dan fotografi lagi mudah daripada uh, video sebenarnya. Video pun dah ada. Walaupun dia duduk sengit gini, dia duduk sengit gini Masih lagi muka dia. Dah ada Cuma Dari segi perfection Perfection tu belum capai tahap yang Yang tinggi lagi lah. Masih ada macam kekurangan sikit lah eh, saya tengok uh. In fact kalau awak tengok cerita Cerita ni cerita lama lah Forrest Gump. Nama cerita tu Forrest Gump Forrest uh, Yang berlakon cerita tu siapa? Eh? Tak ingat Uh, dia gabungkan antara uh, pelakon hari itu dengan presiden yang telah mati bersalaman. Uh, jadi uh, ah, Tom Hanks nama pelakon tu Tom Hanks T O M H A N K S Forest Gump F O R E S T G G U M P tak salah saya tajuk tu. Uh, jadi salah satu scene ni adalah dia bersalama dengan Presiden Amerika uh, Johnson, Johnson nama Presiden tu Presiden tu memang mati dah Mulai-mulai ada diri salam uh, Jadi uh, itu adalah uh, Teknologi yang telah dibuat Puluhan tahun yang lampau Jadi sekarang ni memang Tak boleh banding dah tu, teknologi tu dah kelaut dah dan makin canggih Dan uh, Yang last sekali Orang peridik adalah uh, Satu masa nanti Orang akan berbalik kepada Teknologi vintage, maknanya Teknologi kamera lama-lama tu Akan ada, orang cuba nak Berbalik asal, tetapi Walaupun vintage kamera tu Bukanlah kamera vintage yang dulu Oh tu payah Orang nak, nak cari sebab hanya segelintir orang ni yang ada simpan kamera-kamera lama tu Teknologi vintage yang ada tu adalah uh, Dia mungkin canggih Tapi dalam bentuk yang Yang vintage lah Kamera-kamera uh, lama tapi Teknologi baru, modern uh, Jadi orang dah Dah suka berbalik kepada uh, Seolah-olah zaman hafal hmm. Macam sekarang ni ya, zaman digital Ada segolongan Yang masih lagi suka proses film Beli filem, ambil gambar, cuci sendiri Sebenarnya Benda tu Tak boleh kata lah, pasal dia suka uh, Berada di zaman tu uh, Zaman saya lah, zaman filem tu uh, Dia orang suka masuk zaman tu Ada Ada grup tu Ada grup uh, So itu antara uh, benda yang saya boleh kongsikan Iaitu 10 benda lah prediction Untuk zaman akan datang So, kalau uh, sebenarnya awak semua ni uh, awak saya tak tahu teknologi, uh, awak sekarang generasi apa Eh? Uh? Generasi Z ke generasi apa eh? Uh? Y ke apa? Saya tak tahu. Tak dengar. Cuba unmute. Unmute mic kalau kena cakap. Awak tahu apa ya? Uh? Lahir tahun berapa? 2001. 2001 se. 2001, 2001, sir. 2001 <tuh> Z eh. Z. Hmm. Ani ya lah. Um, uh, orang zaman digital lah, digital. Lahi lahir lahir ni memang dah digital dah. Uh, awak kena tengok lah. Uh. Uh, cuba <tuh> awak tahu dah awak generasi Z ni kan? Cuba study apa benda behavior, uh, macam mana, apa benda uh, di masa depan yang akan berlaku. Awak katuk, patut, patutnya macam tu. Bukan sekadar orang oh generasi Z, oh, okay, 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 okay lah. benda <laughs> Cuba, tapi cuba buat prediction lah. Oh, awak kena ke depan sekarang ni. Bukan duduk dalam kelas ni tau. You know. Awak kena ke depan yang awak belajar dengan saya ni, ya. dah ni teknologi masa depan ni. Eh. Ha, teknologi yang tidak ter, pernah terfikir uh, pada satu ketika dulu. Oh, ni cara belajar dia. Okay, kita dah berada dah pada zaman, zaman online belajar. Jadi awak kena, kalau awak nak maju, eh, awak kena cuba study one step forward. Ataupun two step forward. Benda yang akan berlaku. Dan awak cuba capai benda tu, baru awak boleh bila keluar daripada Indonesia ni, awak dah ada daripada dunia tu. Jadi senang awak bawa diri. Tapi kadang, -kadang awak nak study benda tu, awak akan jadi terpinga-pinga. Maksud saya study macam mana? Awak mungkin study apakah kerjaya uh, tahun 2025. Jadi awak fokus. Setelah mana awak habis sama degree habis semua. Ini, ini yang awak nak pada masa tu. Jadi sekarang ni awak boleh dah. Awak boleh membawa diri awak tu kat arah tu lah. Jadi awak ke depan daripada orang lain. Ha, gitu lah maksud saya. Ha, cuba gitu. Tengok benda-benda tu. Jangan jangan kau rasa bawa diri kau benda ke tu. Dah kena start fokus lah sekarang ni. Awak kena start fokus. Benda nak buat. Jadi bila nak buat, awak dah ada tujuan nak buat tu. Jadi senanglah awak. Kacang. Kalau gini nak jadi, Uh, jadi hal bawah tu nak step apa bawah tu yang nak, nak kena bawa di yang awak patut patut buat. Uh, kena ada gitu. Okey, pergi nak tanya. Kalau oh, data data tak kuat tu boleh uh, dalam check lah apa. Tak ada. Hmm hmm hmm. Saya gagal saya lah ni. Tajuk Uh, hot ke ni pun tak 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 banyak nak tanya. Okey, ni ada soalan. Okey. Ja. Se. So, oh. Apa benda tu? Cam ke kamera tau. Ke cam. Cam ni orang tangkap gambar. Soalan. Kamera ke kamera ke ataupun uh, macam mana sebenarnya? CAM tu macam macam awak oh, wahai oh, oh. Hmm. saya terlalu oh, awak <laughs> <laughs> oh. oh. macam, ha? macam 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 gambar macam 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 yang zoom tak pecah tu. Megapixel tinggi. Ah, ya yeah, betul. Ah, megapixel tinggi lah. Itu yang guna megapixel tinggi tu. Yang orang nak no, Nak no megapixel tinggi tu. Siapa sanggup Habis duit untuk beli beli handset. Mahal tu. Pasal megapixel dia tinggi. Ah, tu antara sebabnya lah. Ah, memang tak pecah kan boh. Sekarang ni dah ada ke penggambaran di bawah tanah? Apa benda ni? Oh, Allah Boleh ada lah eh. Orang kata bawah tanah bawah air ke bawah gunung berapi ada belaka ke sekarang ni ha, uh, Dah ada control remote eh. masuk bawah tanah tu pakai remote Ada Sebab sekarang ni uh, Ni teknologi transfer lah Teknologi umum untuk awam ni uh, Tak ada lagi okay. Biasanya benda-benda pelik-pelik ke ni tentera akan pergi dulu tau Teknologi tu untuk, untuk persikan askar Pertama dia negara barat lah eh. US ke Israel ke apa ni Rusia ke dia orang buat kamera kamera pelik-pelik ni untuk untuk spy untuk spy kalau Israel tu dia buat kamera ular tau ular betul ular merayap macam ular tapi dia robot masuk ke kawasan Palestin dia akan tengok apa dia untuk burung bukan drone macam biasa tu burung terbang macam burung, macam burung tapi dia adalah uh, kamera. Uh, kalau orang tengok, oh burung, bukan drone. tapi itulah sebenarnya teknologi ya. Eh? Nak menyama tu macam ni. Jadi kalau bawah tanah tu, oh ada lama. Kita tak tahu je. Ada lama dah. Tapi untuk umum ni, umum ni saya tak tahu lah. Awak kena pergi tanya Petronas, uh, uh, Geoscience. Dia orang tu, jabatan-jabatan tu akan ada. Uh, dia ada. Pasal dia nak menyidik dia nak menyelidik bahan apa yang ada kat bawah tanah kan. Tapi maknanya mesti ada lah. Uh, engineer, engineer ada lah kamera-kamera ni. Yang kita umum tak tahu. Tapi untuk industri tertentu ada. Kalau so, tidak macam mana orang boleh buat terowong bawah tanah. Tanpa dia tengok dulu macam mana. Bawah tu. Kan? Dia akan masuk kamera juga. Sebagaimana dalam perubatan lah. Kamera masuk dalam, dalam, tubuh kita kan. Dia tengok kat mana ni cedera dalam tubuh kita kan. Dalam body kita. Ada masuk kamera je. In fact, tak payah bedah pun sekarang ni. Dia bedah tanpa perlu operate. Mana masuk kamera, sekali dengan ni dia boleh buat terus. Dah ada dah. Ha. Maksudnya, ha, yang yang awak nak tahu lah. Awak dah lahir lagi. Pada satu ketika dulu, Pembedahan dilakukan di Afrika Selatan, saya tak, saya, tak silap saya, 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 secara remote. Doktor yang bedah tu berada di Jepun Dia bedah daripada Jepun Dia Robot tu ada di Afrika Selatan Dia bedah ha, Tu dulu, lama dah ha, Puluhan tahun yang lampau dah Maknanya Awak tahun 2001 baru lahir ni Oh gitu oh, Maknanya awak buat dah. <laughs> ha. oh, lama dah Bayi tabuji Tak lama dah Okay ok okey agak terjawab tu. Soalan pengembaraan bawah tanah tu, soalan lapuk sebenarnya, memang dah lama berlaku. Okey, macam eh anime dulu eh. Kata nak dulu tu, ya, yeah. ke soalan. Eh, uh, di masa depan mesti harga kamera ni hanya mampu tengok bukan mampu milik kan Apa pandangan Begini. Betul soalan tu uh, pada peringkat awal. Pada peringkat akhir, tak semua orang aku milih. Macam sekarang ni, ya, aku tengok. Pada satu masa dulu, iPhone sangat mahal. Kan? Keluar iPhone, iPhone berapa lah? iPhone 5, iPhone iPhone 6 lah contohnya. Masa tu lah, orang tak tahu. Orang kaya je aku. Sekarang ni iPhone 6, orang wih tak boh. Ha? Siapa nak iPhone 6? Ha, lima tu dah, lima tu dah. Mana lah. gitu sekarang ni? Mana teknologi yang satu ketika dua-dua sanggih, sekarang ni jadi murah. Sebab uh, Memang gitu uh, Dia punya Nature Bila sesuatu benda baru keluar Dia akan mahal Pasal dia nak tanggung Cost production dia tu Jadi Orang yang beli tu Pek-pek awal Dapat dulu lah Teknologi tu Tapi dia kena banyak mahal Tapi orang yang dah Kediam lah dapat teknologi tu Murah je Jadi Timer yang ada Masa lepas tu Dia bergantung pada Bila masa kau beli Kata kau beli pada mula-mula Mahal Awak tunggu lima tahun lagi, okay? murah. Ha, teknologi tu juga, dia akan jadi murah. Macam teknologi kereta Tesla sekarang ni, mahal. Mahal yang amat sangat lah. Cuba bagi masa 15 uh, tahun akan datang. Hmm, tengok saja je. Biasa je, ya, pakai kereta apa? Tesla. Oh, dah dengan Tesla. Orang lain yang pakai kereta terbang lah. Awak berbangga dengan Tesla pada masa tu. Kan? Ha. orang yang boleh boleh kali kau macam dia kau boleh jalan. Hmm. Ah. Ha. Kita baru start oh wujudlah. lah Boleh pakai Tesla masa tu. Sebab pada masa tu Tesla atau apa-apa pun -apa, kereta, kereta lain pula. Dia dah jadi biasa. Kereta elektrik ni jadi biasa dah. Kereta yang ada sekarang ni akan pupus. Kereta yang guna minyak eh, petrol ni akan pupus. Ah. Ha. Awak gini. Atau saya kata awak kan uh, bijak tu Bila saya terang begini, ya. Oh gini uh, ya. Okay, uh, jadi oh gitu kan. Jadi awak apa tarik dalam jalan YouTube ke? The future technology. Ah uh, saya umum ah. Uh. Apa saya boleh tahu? Oh ni teknologi future. Ataupun uh, uh, apa ni uh, teknologi akan masa depan untuk industri kereta. Tak tahu tak? Kan? Siapa tengok ah? Oh kereta masa depan, oh okay, gini. Awak dah boleh fokus dalam masa depan. So bila awak selalu tengok benda yang ke depan ni, sendirinya awak akan bawa diri awak masa depan tu macam mana? Sebab dia tak akan sama dah dengan apa yang ada sekarang. Okey, seterusnya apa lagi? Okey, ada lagi. So kalau kamera dah smart, macam mana dengan fotografer? Oh, fotografer kamera dah semak macam mana dengan fotografer okey fotografer kena bijak ah kena bijak cara jalan untuk bawa diri sebab apa-apa saja lah sekarang ni orang wow. ah uh, contohnya cuba kita contoh gini ah untuk untuk bandingkan soalan ni ah seolah-olah bila kamera semak ni kita tak boleh jadi fotografer sebab semua orang akan jadi fotografer tak Begini gini Contohnya, awak ada kedai. Okey, awak buka kedai makan. Awak lain pun buka kedai makan kat sebelah-sebelah eh, sebelah-sebelah. Jadi, adakah awak rasa bila orang buka kedai makan, sebelah kedai awak, kedai awak dah akan maju? Jawapan dia, ya yeah, dan tidak. Kenapa gitu? Ya maju kalau awak pandang awak diri. Tidak kalau awak mesti gitu tanpa ada perubahan. Maksudnya, orang ni, dia pasang wifi, di pasang TV, uh, bersih, uh, servis laju. Ha, ah, ni. Oh, ah, ni, hmm, ada sekian Ha, ah, ni, ha, ah, ni, ha, ah, ni. Ah, ni. Jadi, yang mana akan akan, akan akan, akan maju, Yang ni lah. Sebab dia pandai bawa diri. Jadi, super kat kita. Walaupun teknologi tu canggih, jadi, awak kena pandai bawa diri untuk guna teknologi tu dan bila awak tengok Uh, orang bandingkan walaupun alat sama tapi orang tetap akan pilih awak sebab awak ada satu kesemewaan yang menyebabkan awak tu lain daripada orang lain ha, kena gitu jadi dah timbul masa ada uh, kamera canggih tapi menyebabkan fotografer tu Tak uh, boleh leci makan dak dah timbul sebab komunikasi adalah salah satu benda yang yang berupaya bawa anda ke depan. Sebab tu saya nak uh, awak ni kena tolong buat diri sendiri. Kena belajar buat komunikasi. Jangan jangan sekadar apa dia? Uh, dengar je, tak mau ambil bahagian, tak mau belajar cakap. Sebab dia akan bantu awak tu masa depan. Pulang dah awak lah. Eh, kalau awak rasa mungkin hm, ni lah. Eh anda Ha. Ni handal ni apa hal ni Mari-mari tadi hmm, Tak ada Tak ada uh, itu ke Signal ke apa Seadakah so, kelengkapan yang ada pada masa kini Untuk mengambil gambar akan berkurangan Pada masa akan datang Kerana akan dilengkapi hanya daripada sebuah kamera Seperti pencahayaan tambahan Dilengkapkan pada kamera dengan adanya banyak flash dan sebagainya Jadi gining uh, Betul uh, Ada kemungkinan akan berlaku sebab sebagaimana kamera di SLR sekarang ni Sudah uh, berkurangan 80% uh, Saya ada terbaca Canon, ni Canon, ni saya Canon. Dia punya sales untuk DSLR itulah berkurangan sebanyak 80%. Ah uh, maknanya tidak mustahil flash ke lampu studio ke ada apa-apa saja dia akan jadi semakin kurang permintaan. Kemungkinan juga berlaku bila satu penemuan baru dicipta yang boleh uh, menyebabkan uh, orang tak perlu beli lagi benda tu boleh dapat result yang sama apa perlukan benda tu? Jadi Tapi nak Nak capai Pada masa tu Makan masa sikit lah Mungkin 10 tahun akan datang Dia akan pupus Dia sendiri Sebagaimana banyak benda pupus lah kek kereta Dah banyak mana dah kurang sekarang ni Kakar kereta Orang oh, ke kedai tu Sebenarnya dulu banyak Kakar kereta Sekarang ni kereta Orang nak beli dah Pasal dah ada pada Telefon ha. Banyak benda In fact ukur hukum Orang nak beli lah ya. Boleh ukur pakai telefon je. Dia macam ada laser boleh. Boleh tahu oh, daripada sana ke sini berapa ukuran. Uh, kita berlari, kita berlari banyakkan banyak mana kalori habis dah. Jadi teknologi AI ni dia terlampau cekap menyebabkan banyak benda akan pupuslah. Uh, jadi benda tu soalan berkaitan dengan soalan tadi tu, ya. Tidak mustahil akan berlaku. Tapi ada sedikit masa ya, yang perlu diberikan untuk benda tu habis. Uh, apa maksudnya auto exposure bracketing? Okey. Dekat kamera tu ada satu satu butang yang awak klik tu dia panggil auto exposure bracketing. Dia akan bila awak tekan sekali dia akan ambil tiga shot. Overexpose biasa dan underexpose. So awak dipilih pilih Apa ni molek? Oh ni molek ada over sikit. Kita ambil tu. Nah, tu dia akan bagi. Kamera akan Beri nilai yang lebih sikit. Dengan kurang sikit dengan biasa. Dekat uh, cahaya tu. Macam mana pula dengan kamera yang wireless connection sebab kamera akan datang macam saya cakap tadi, lima ke simple dan kecil. Okey, wireless connection Uh, ya yeah, memang semakin canggih Dan kebanyakan kamera akan pakai uh, Wireless connection lah. Ya yeah, terus ambil, boleh transfer terus ke uh, Ke apa ni, Google Drive, ke, ke cloud lah maksudnya Dan in fact sekarang ni dah ada uh, Awak boleh charge kamera uh, Charge bateri ataupun charge telefon secara wireless dah. Dah teknologi tu dah ada. Mana tak perlu letak ke mana-mana dia, dia, dia charge secara wireless. Dah ada dah. Uh, jadi itulah. Jadi susah nak nak gambar tu macam mana ya. Banyak okay. sikit. Uh, apa maksud tilt shift? Okey, tilt shift ni gini. Dia ada satu alat uh, dekat kamera tu alat tambahan, aksesori tambahan. Yang mana awak boleh ambil gambar tu utama arkitektur yang bakar yang bakar ni bila ambil gambar bangunan ataupun rumah bila kita ambil sekarang ni dia akan jadi sengit, tiru sekata kan ataupun dia akan jadi uh, bangunan tu jadi sengit gitu ataupun lebor gitu bergantung pada ada situasi mana ya kalau dekat sangat dia jadi lebor gitu kalau benda tinggi dia akan jadi dia jadi jadi uh, mucung ke atas tu jadi dengan adanya alat tip shift ni dia akan betulkan perspektif tu jadi Walaupun awak duduk sudut mana pun, uh, bangunan tu tetap akan jadi straight gitu. Sebagai mana mata kita tengok. Dia tak akan jadi gini. Dia ataupun dia tak akan jadi gini. Uh, dia tetap jadi straight. Itu adalah gunanya alat tilt shift. Okey, apa ni? Dia guna bluetooth yang mana tadi? Soalan apa? Uh, ya, yeah, bluetooth adalah satu, -satu benda lah yang, yang dia gunakan untuk wireless. Lah. Hmm. So sekarang ni Bluetooth akan akan datang tak tahu lah dipanggil apa pula. Hmm. Takut ada yang lebih canggih daripada Bluetooth ni. Okey, lagi. Okey, jap eh. Jap Untuk final, boleh tak video saya tu buat dalam bentuk vlog Midterm bila? Midterm malam esok. Untuk uh, final boleh tak video saya buat dalam bentuk vlog? Uh, gini. Tak boleh dalam bentuk vlog. Masuk vlog tu macam mana? Saya nak gini. Awak nak panggil aku, itu suka awak lah. Vlog ke? M-log ke? B-log ke? ke ah. Yang usahanya awak terang berkenaan dengan proses awak buat menghasilkan gambar tu. Yang saya nak tahu. Itu yang paling mustahak. Jadi bisa tengok, oh gini, betul gambar ni dia buat. Ha. Jangan awak buat, uh, yang mak, kalau masuk awak vlog tu, awak bercerita benda-benda lain, oh tempat ni lawa, uh, bagus untuk nature, tak ada kena-kena. Saya, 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 saya nak adalah gambar tu. Macam mana cerita, jalan cerita, awak boleh produce gambar tu. Oh ni contohnya, kalau kata ke okay, gambar ni saya hasilkan, bedrock ni saya beli dekat a uh, dekat DIY a uh, 3 a uh, kos dia tak pandai lebih kurang a uh, lumingi uh, tu adalah masih lagi kena kena ni. Uh, jadi saya tahu oh gambar dia beli benda ni. Okey. Dan saya letak benda ni belakang kerana uh, bila saya letak gambar ni belakang gambar lebih cantik. Uh, dan apa macam dia sesuai ke benda jadi ada awak, ada reason di sebalik setiap benda awak buat tu ha, itu yang yang saya masukkan video uh, video yang bercerita tentang uh, ataupun video yang membuktikan awak memang awak buat uh, gambar tu betul ah uh, seni yang tadi betul terangkan gambar pasal gambar tu Okay, soalan seterusnya, Siti Masyarah. Kebiasanya menu setting mana yang bagus semasa ambil gambar di luar? Bergantung kepada uh, gambar apa? Kalau gambar orang ambil gambar orang naik basikal, gunakan uh, speed priority. Kalau orang ambil gambar bunga, gunakan aperture priority. Ataupun, awak juga boleh guna manual. Menu ni gini, kalau awak ada lebih masa dan awak nak lebih tumpu kepada estetik, estetik, estetik estetika gambar tu. Awak nak betul-betul konsentrasi, awak ada lebih masa, awak ada pakai tripod ke, nak tak pakai tripod ikut anda. Eh. Jadi awak nak lebih tumpu pada isu teknikal, awak guna menu. lah. Eh. Sebab awak ada lebih masa. Tapi kalau awak nak masa urgent, nak cepat, orang panggil, cepat-cepat sikit. Cepat, sekejap, sekejap, sekejap sama ada pakai manual focus, manual mode ataupun uh, uh, shutter speed. Uh, jadi benda tu uh, bergantung kepada gambar apa eh? tadi timbul. Dia bukan kata ni, dia subjektif benda tu. Tak ada tak ada je yang khusus. Apa maksud VR pada lensa kamera? dan apa fungsinya VR? We adalah vibration reduction. Uh, dia kalau tengok kamera ada kamera guna VR, ada kamera dia guna IS image stabilizer. Dia pada lens tu, dia ada motor pada lens tu yang mana kalau awak ambil speed slow awak masih lagi masih yang gambar yang okey, yang yang sharp, yang tidak bergegar uh, tanpa guna tripod. Kalau awak tak pakai kamera yang ada VR ataupun IS dia akan jadikan gambar speed tadi tu dia akan nampak shaking gambar tu akan jadi blur slightly blur tapi harga dia uh, harga dia segandalah kalau yang tu 8000 yang tu 4000 apa dia uh, dia sekali ganda apa dia um, <tuh> Saya uh, sebab ni dah last sarahan daripada kan So uh, Saya nak minta Nasihat lah uh, Sebagai seni ni dah berpengalaman dalam photographer kan So okay. um, saya nak minta nasihat Mungkin dalam kelas kita sendiri ni pun Ada yang bercita-cita nak jadi photographer juga masa akan datang ni So um, Macam uh, saya nak minta pandangan dan nasihat daripada sir untuk bagi uh, ada kita orang lah yang nak jadi fotografer ni yang berkeinginan ni sebab macam yang saya tanya tadi uh, mungkin di masa depan ni um, dah perlu guna orang untuk angkat gambar ke uh, Adakah kau suara? Ni dah... Ha? Suara ke macam Ah, ya. ha, boleh. Okey, okey. Um, syukur, macam syukur. yang saya cakap uh, tadi, sekarang kan dah macam kurang penggunaan untuk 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 kerja, untuk kerja sebab revolusi industri 4.0 ni banyak menggunakan robot kan. So, saya nak minta pandangan dari saya sendiri uh, untuk macam bila uh, yang bercita-cita nak jadi fotografer ni bila dengar benda-benda macam tu, macam dia orang punya semangat semakin dah semakin turun. So saya nak minta saya bagi nasihat dan semangat lah sikit untuk yang bercita-cita ni terus kekal hmm. semangat untuk hadapi uh, masa akan datang di mana teknologi ni akan berkembang. Itu sahaja daripada saya. Okay. Okay, okay. Nasihat saya adalah uh, awak kena practice dulu kan. Kira-kira teknologi tu. Sebenarnya teknologi yang saya cerita tadi tu, dia tidak datang secepat sangat. Dia ambil masa sikit lah ambil masa. Jadi, uh, sekejap sekejap. Nanti nak tanya. Saya nak jawab soalan Alif tu. Dia akan jadi uh, tidak, dia tidak uh, datang uh, segera uh, macam awak imaging tu. Ada masalah masa dan uh, untuk generasi awak ni saya rasa tidak timbul masalah sangat banyak. Uh, generasi lepas awak ni yang ayat yang, yang generasi alfa yang akan yang akan alami, saya cerita tadi itu. Jadi untuk generasi awak ni apa yang awak perlu buat adalah awak kena praktislah. Eh. Siapa-siapa yang jadi fotografer, dia kena banyak praktis, kena banyak gambar. Tag along dengan orang-orang yang dah berpengalaman. Dapat ilmu. Sebab dalam fotografi ni, untuk mahir tu, nak kata susah sangat tak juga. Nak kata uh, senang sangat tak juga. Kena praktis. Dan saya bagi masa untuk betul-betul mahir, untuk jadi awak pro adalah 2 tahun lah. Saya tahu 2 tahun. Dengan dengan sentiasa buat kerja, tag along dengan orang, ambil projek ni, ambil projek tu jadi dalam masa dua tahun awak boleh jadi profesional. Uh, teruskan berkarya dan banyak post dalam media sosial. Maknanya post hanya yang terbaik saja. Jangan post yang gambar-gambar uduh apa post tak. Pilih gambar yang terbaik saja, letak dalam tu. dan kena selalu tengok, kena selalu belajar dalam kena join group yang berkaitan dengan fotografi kena masuk grup ah grup grup Facebook ada grup-grup fotografer -grup ni join cepat grup grup ni selalu buat outing uh, a mana-mana ikut ah pergi dan masuk juga dalam grup grup-grup uh, dalam Facebook grup grup dalam ataupun masuk dalam forum uh, lagi ambil bahagian dalam pertandingan uh, buat Uh, create sendiri buku-buku uh, berkaitan dengan fotografi. Benda-benda ni lah ya, yang akan terus uh, polish awak untuk jadi profesional. Wah ni saya punya telefon ni dia detect kalau sebut profesional ni dia sibuk lah. Okay, jadi uh, so benda-benda tu akan mengasah awak, bakar awak, polish awak untuk jadi lebih mahir. Jadi awak tak perlu pusing lah dari segi teknologi mari tu Sebab uh, dia makan masa Awak jangan uh, sekabutkan kepala awak uh, Walaupun Walaupun kamera canggih contohnya Kamera canggih uh, Dan awak rasa dia akan menyebabkan awak punya rezeki akan pupus Sebenarnya dok juga tidak juga jika an, awak semua boleh berkomunikasi dengan baik. Uh, pandai deal dengan orang. Itu adalah aspek lain tu. Ada orang yang cukup, ilmu dia cukup tinggi dalam fotografi. Memang orang tengok akan, akan, akan tabik lah ke. Tapi dia tak, dia, tak, dia tak pergi ke mana. Kenapa? Dia si komunikasi dia out. Ada orang Kerja tak macam mana pun, kakak boleh projek, kakak boleh projek Pasal dia pandai Pandai berkomunikasi Komunikasi ni satu faktor yang penting Jadi sebab tu saya katakan awak semua Cuba lah jenak-jenakkan diri uh, Dengan forum, dengan persatuan Ataupun dengan apa-apa saja Ambil bahagian Yang memerlukan awak bercakap di depan Awak kena tu, awak kena Jangan malu-malu, kena kena involve dengan ni semua untuk kebaikan diri awak lah. Kalau awak tu semua malu, tanya, awak tarik lah. Tak tarik juga. Jadi waktu pun dah dapat dah awak tak akan ke mana. Jadi itulah antara yang saya boleh nasihat lah. Awak tak, tak perlu rongsing sangat tentang teknologi yang akan datang. Dia akan datang tapi tidak secepat yang awak jangka lah. Dimakan masa. Dan nah, kalau nak mari pun, tak, ramai yang mampu lagi kalau dia ramai orang Nak beli teknologi tu, pasal dia pekat awal Harga dia akan, dia mahal Harga dia mahal, jadi tak ramai mana lagi yang mampu Generasi lepas awak, yes Dia akan jadi, ada masalah tu Generasi yang lahir sekarang ni lah, adik-adik awak kata yang baru lahir Dalam sehari dua ni, ataupun bulan lepas ke apa Tahun ni lah ya. Ni adalah generasi alpha yang akan hadapi masalah ni ya. Teknologi unsur tu dah tanggih ya. Ok, saya harap menjawab soalan tu. Tadi siapa dia? Siapa dia yang... Ya, yeah, ya, yeah, ya saya tuan. Okay. apa dia soalan awak? Ah, uh, tuan saya nak tanya. Ah, uh, boleh tak saya ikut tuan pergi outing? Tak gambar. masa <laughs> uh, maksudnya saya jadi anak didik tuan. Kemana-mana. Okay. Saya, saya berminat. Gini. Orang tak ikut saya. Orang tak ikut saya. Sebab apa? Sebab saya memang dah bersara tau. Dalam kamera ni. Saya ngajak je sekarang ni. Kalau ada orang upah uh, nak suruh ambil gambar pun, saya akan recommend orang-orang yang tertentu lah. Yang... Yang... Apa ni? Yang... Yang saya kira... Boleh memastikan benda yang... Produk yang bagus. Uh, saya recommend kau orang tu. Jadi... Uh, saya lebih tu saya dah beralih arah sekarang ni. Masih mengajar dalam bidang fotografi, saya curahkan ilmu lah. Dah tiba masa saya curahkan ilmu. Ni saya mengajar awak semua eh. uh, ni. Share ilmu. Uh, apa ni? Kalau guna kamera pun, guna kamera yang ada dekat tu lah. Yang ada dekat studio, dekat FIK tu. Tu pun bukan, bukan, uh, Doktor sekali je yang ada keperluan sangat je baru saya guna. Sama ada masa ngajar ataupun perlu buat untuk untuk jabatan ke apa-apa gitu -apa. je. Jadi tumpuan saya dah balik arah kepada ngajar dan juga kepada buat bengkel uh, dan nulis, uh, menulis, lukis. gitulah gitu lah. So, saya ni banyak banyak cabang lagi Jadi eh, minta maaf lah tadi tu. Tak boleh nak, tak boleh nak ikut saya. Tak apa tuan. Ha. Betul. Tapi awak boleh ikut lah yang saya kata tadi tu. Awak kena join group fotografi. Baik, baik, baik. apa yang patut lah. Hmm. Baik, tuan. Okay. Tuan. Alright. Okay, saya pergi ke soalan ni dulu lah. Uh, Nusafiqah ni. So, saya tertanya-tanya kenapa orang guna green screen untuk background dalam kebanyakan dunia perfilman. Kenapa tak guna blue screen ke pink screen ke? Okey, dia ada dua yang screen yang biasa guna, green screen dan blue screen. Pink screen tak ada. Jadi green screen ni dia dia boleh memisahkan antara objek yang di depan dengan yang belakang tu bila saya pun nak jawab secara detail tak boleh saya tak mendalami. Cuma yang saya tahu ni green screen dah satunya warna yang boleh pisahkan dengan cepat. Uh, itu pun dia kena ada minor editing sikit lah. Eh setengah kawasan yang tepi tu kena ada adjustment juga. Pasal uh, kalau kita pakai green screen, kalau dekat dengan screen tu, cahaya hijau tu akan masuk juga ke ke baju sikit ataupun ke muka sikit. Itu dia kena perlu sedikit alteration lah. Kalau tidak, uh, dia akan jadi macam uh, objek belakang tu yang kita ganti tu, dia akan masuk ke body. Sebab tu orang yang guna green screen ni, dia, dia tak dibenarkan pakai baju hijau. Jadi baju dia, badan dia akan tembus dengan hijau yang ada dekat baju dia tu. Uh, jadi uh, saya tak boleh nak jawab dengan tepat uh, berka berkaitan soalan tu pasal saya tak pergi detail. Kalau saya jawab audio video, uh, mungkin saya akan study dengan, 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 tu lah. Tapi yang saya tengok, saya baca sepintas lalu itu, itulah uh, dia boleh separate imej depan dengan belakang dengan dengan warna hijau tu. Warna lain tak jadi. Hijau atau biru. Tapi yang famous kena hijau Okey, ada lagi soalan? Tak ada? Tuan, tuan. Yeah. Yeah. Uh, Tuan boleh ajar tak macam mana saya ataupun kawan-kawan lain Nak jual gambar dekat internet ataupun mana-mana website Okay, dia start dia panjang je Sebelum awak fikir untuk jual tu Awak kena hasilkan gambar yang betul-betul kualiti -betul dulu Jangan jual Dalam masa uh, awak tidak berkualiti, kan apa tau kerana bila awak jual dalam masa yang awak dalam keadaan tu hayang lagi, tak tahu benda lagi kan. Awak minat betul. Tapi kualiti tu belum capai tahap yang sepatutnya. Apa akan jadi ialah takut orang yang beli tu komplain. Ya yeah, again ni gambar dia. Hmm, nyesal dia pun tulis status. Jadi awak pun akan di bank oleh orang lain disebabkan dia gambar yang awak cuba-cuba tu. Bila jadi gitu, down lah awak punya semangat kadang down sebab awak dah kena kutuk dah. Baru nak naik, tiba-tiba kena kutuk. Sebab sekarang ni, dunia sekarang ni, kadang-kadang saya rasa tidak orang beri keadilan yang betul. Uh, banyak salah faham, banyak fitnah yang timbul disebabkan oleh uh, benda yang tak tahu jual pakai. Orang ramai sangat yang suka uh, komen, uh, mana, komen dalam sesuatu isu. Apa tahu tahu je pakar. Jadi contoh macam contoh, contoh tadi eh. Ya. Awak baru nak belajar. Awak dah tahu ni. Eh? Awak dah tahu ni ni awak ikhlas. Oh nak belajar. Oh start atau dulu lah. Awak baru niat gitulah lah atau Tiba dulu. Tiba-tiba nasib tak baik. Kena. Kena kutuk oleh orang-orang yang tak tak tahu benda ni. Gambar gini boleh jual. Teruk-ruk. Mana gitu lah. So, ni baru first time awak buat eh. Oh ni pun share, awak oh, ni pun share, awak oh, ni pun share. Sebab so, dia ni, jadi awak dah masa depan tu dia gelap lah. Dan awak kena bully cyber lah, lebih kurang gitu lah. Secara tak langsung. Jadi dia akan, dia akan apa ni, uh, melemahkan semangat awak lah. Jadi, cubu jangan buat lagi benda tu. Untuk untuk page dalam Facebook tak ada, tak ada hal, tak ada masalah. Buatlah Facebook buat meletak dalam Facebook dulu biar betul-betul mahir bila tengok macam mana reaksi orang. Bila awak post dalam Facebook tu, awak tengok, "Oi, bagus ni ramai orang puji." Okey, kenapa lagi? Post lagi? Sehingga satu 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 tahap orang akan kata, "Eh, boleh tak saya nak upah awak uh, ambil gambar sini sini sini?" Apa dak? Itu adalah apa tanda bahawa gambar awak telah capai standard. Selagi tak ada orang berani offer awak ataupun sanggup upah awak untuk buat kerja ni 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 maknanya tahap awak tu belum sampai lagi lah. awak kena masih perlu boxer lagi sehingga sampai ke tahap tu baru baru boleh jual ha. tak apa siapa sikit Okay, ada lagi soalan? jawab dah soalan tu adik yang bertanya tu menjawab lah. Saya menjawab tu. Okey, adakah kami boleh membingsa atau kena bawa diri sendiri untuk dapatkan pendapat dalam dapat bidang ni? Tak ada masalah. Uh, kalau nak gini, kalau nak, uh, nak selamat lah. Grup yang ada dekat awak ni, awak jangan nak Awak jangan left group. Biar gitu lah. Grup WhatsApp tu, biar gitu lah. Kalau ada nak tanya apa-apa, tanya lah. Uh, takut kalau awak left group tu, bagusnya ada grup tu adalah uh, orang boleh apa boleh share sama soalan awak tu. Dan orang lain tanya. Mungkin awak dah sedar kan? Orang lain tanya. Oh, awak dapat ilmu baru juga. Walaupun awak dah habis eh, awak dah keluar dah. Tapi grup tu maintain situ dia situ lah. Uh, tu lah uh, yang saya boleh nasihatkan. Uh, boleh tak ada masalah. Sebab senior-senior awak sekarang sekarang ni pun ramai ada lagi yang tanya saya. Yang dah kerja tu ada lagi. Minta nasihat design ke apa ke ada. Saya jawab je. Okey ada lagi soalan? Oh. oh Okey tak ada. Oh, tak ada. Okey, kalau tak ada, um, sekian saja untuk sesi kali ini. Nanti saya akan maklumkanlah uh, dekat mana nak jawab uh, mana esok. Eh. Pukul, 9 boleh Pukul 9 malam lah. Eh. Boleh, sir. Uh, pukul 9. Uh. Uh, uh, masanya dah lama. Saya akan beri masa yang yang yang, yang singkat saja sebab soalannya soalan yang mudah-mudah je, soalan ABC, true or false, benda gitu je. Objektif ha. ha. Ah, ha, soalan-soalan objektif gitu je. Uh, ataupun jawapan yang pendek. Uh, jawapan yang jawapan pendek. Ah, uh, tu je. Uh, tapi soalan tu dia dalam video-video sarahan saya lah. Sekitar tu je. Ada dalam video tu. Baik, sir. Apa yang saya ajar tu, tu lah saya tanya. Okey, dilarang sembang-sembang uh, ya, masa tu. Uh, masa tu, Jangan mesej kat kawan ni. Eh, soalan tiga benda lah, sekejap apa ni. ni. <sup> <laughs> Ataupun ada grup asap laru pula di luar pada saya ni. Di luar pada grup asap ada tu, ada grup asap laru pula. Grup asap tajuk dia jawab pun soalan kuis. Ha. <tuh soalan tuh> satu <tuh> apa? Oh, ada seorang rajin ni kupu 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 tu. <tuh <tuh> ini aku nak buat buatlah. Tak ada masalah. Sebab bagi saya benda tu adalah menipu diri sendiri jatuh. Tipu saya se. Tipu diri sendiri se. Oh, pertama kali tipu diri sendiri lah. Yang kedua tipu saya. Yang kedua, yang ketiga tipu Tuhan. Tipu Allah Taala. Jadi awak pandai lah pandai lah bawa diri. Ah, ha, saya kata begitu je tuan kan. Jadi kalau awak nak jujur pada diri sendiri, biar anggapkan benda tu tak apa, rakyat awak nak orang ni memang salah saya. Ya, ha, gitu. Kita nak biar betul-betul berkualiti. Jangan luluh tinggi. Tapi tak ada kualiti juga benda. Ha, awak aja boleh jawab benda tu. Benda. Saya nak larang pun tak boleh kau. Saya pas, -pas pasal apa gini. Contohnya gini lah. Ha. Pada saya lepas, saya cerita tu terang kan kawan. Siang lepas, Sebelum jawab soalan dalam online ni, dia ada tu aku janji. Dia aku janji. Pada saya ya, setelah tengok balik soalan jawapan pada daripada student, 80% lah. Gitu lah saya kata Meniru. Jadi aku janji tu dah saja je. Jadi pada saya, saya cukup kecewa dengan benda tu berlaku. Sebab benda tu tipu dia sendiri lah. Ya. Dengan tipu tipu Tuhan, tipu malaikat semua. Pasal benda tu kau tahu ke dunia ni banyak lagi yang ada bersama kita ni. Ni saya tengah cakap ni awak semua ni ada malaikat ke kanan. Ha. Ya. Tuhan aku tahu. Tuhan tengok tengok kita. Setan pun tengok kita Eh, sekarang ni. Tadi ramai. Ah, ha. Banyak makhluk-makhluk lain, jin semua tengok kita ni. Jadi itulah jadi kena kena buka, kena buka diri sendiri ni. Jangan tengok nyata je tu. No. Tengok sama ala-ala gaib ni. Ha. Kau tengok ah. Ha. Lebih daripada tu ah. Ha? Kau tengok ah ha. bila saya cakap ni ah, ha. suara keluar ah. Ha. Suara ni benda dia. Ni. ni ada wave, wave, wave. Jadi wave ni ada berapa lapis? Banyak lapis orang jadi kan. Sebab apa? Kau tengok dok ada radio era, radio ikim, radio Suria radio ni sebab itu adalah wave-wave yang berlainan tau. Wave yang berlainan. Dia ada microwave. Maknanya gelombang pun pelbagai jenis Allah, Allah Ta'ala buat. Ha? Langit pun boleh berlapis. Maknanya itu adalah benda yang kita nak nampak. Sebab tu ada orang yang boleh dengar benda suara. Orang lain nak dengar eh bisikan saitan dia panggil, bisikan dengar, dia suara dengar halunisasi, itu wave yang berlainan tau orang yang ada dengar, dia dengar binatang dengar uh, alam hubur, kita tak dengar sebab dia wave yang berlainan macam-macam lah jadi, itu kata dunia ni kita bukan bersorangan jadi, kena fikir lah bagian tu lah jangan fikir diri kita sendiri je, ada banyak benda yang yang lebih advance daripada apa yang ada kat kita sekarang ni. Jadi eh, sekian saja untuk sesi kali ini. Uh, jumpa lagi malam esok. Dan seterusnya tak tahu lah lepas ni saya ngajar buat ke dot lagi ke mana sama negeri. Kalau saya ngajar lagi. Uh, jumpa lagi lah. Ya. Uh, kalau tak boleh sambung, ramai kau duduk student saya yang diploma habis. Kerja tu ada kau. Jadi tak tahu lah. Jadi, itu sajalah untuk sesi kali ini. Ada apa salah silap? Mohon maaf semua. Uh, Okey, sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.